bara buat ini apa? Ha? Apa? Lu ni bara buat ini? Lu ni dah. Okay. Ini apa? Ini apa? Ha? Nak kau mana? Ada di sini ah. Macam dah luar ya? Nak macam di mana? Macam nak luar siapa? Nak luar di mana? You carry? Yeah. Go. Kiwi. Oh, carry go. Lulu dah gugu. Lulu betul, para bodi ada. Atli pelar leh ada mana? Yeah. Siapa? Siapa? Okay. Dah dulu na. Amar cer ceran mana dah dulu? Maje. Ge. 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 Kalau kau lalu ni pak, mudah. Lalu dah ni pak. Saya kuih ni. Lama mudah. Hah? Bye bye. Apa? Mudah. Abu. Kau nak jadi apa pak? Tobi. Yeah. Coba. Kau itu. Lucky bola. Okay, we hear you, okay? Go! Yeah, get it done! Hello, what is it? My name is Lulu. Lulu, it's a door. Okay. Me. Lula, what? Me. Okay, let me go. Hey, Lula, how are you? Okay, okay. Amal, dah lulu lah, dah lulu. Ni lupa. Boleh ni, jadi boleh. Apa? Naya. Yeah, naya. Go. Thank you. Thank you. Thank you.